بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافر والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين مكسوغا ataupun halaman 150 wa minu bi malakil mautil muwakkil bi qabdi arwahil alam dan membenarkan kita akan malakul maut yang diserahkan kepadanya mencabut segala ruh sekalian alam Maknanya kita beriman Kita percaya Kepada Malakul maut Sebelum pada ni Kita dah tahu dah Istilah malakul maut Itu sebutannya Ialah Leng tu kena bagi hatta Malakul maut Yang tidak betulnya Malikil maut Leng bagi bawah tu tak betul lah dari segi terjemahan ini. Sebab malik maknanya raja. Malak maknanya meleka. Nah, itu istilah kita kena tahu dah. Jadi kena sebut la malakul maut. Ha, kita duduk sebut selama kini malikil maut. Supo juga dengan perkataan muhrim. Lelaki tidak dibenarkan duduk bersama dengan lelaki yang bukan muhrim. Ha, itu istilah juga salah tu. Muhrim tu makna orang pakai kain ihram tu. Hak betulnya ialah mahram. Jadi kita tahu betul lah istilah mahram bukan muhrim. Malak bukan malik. Malakul maut. Jadi dalam banyak-banyak rukun iman, banyaknya sebanyak mana jah, ni aja rukun iman ni. Dalam Neru Kuime ini salah satunya percaya kepada mereka. Dan bila sebut percaya kepada mereka sebuti itu, dan ada beberapa perkara yang kita kena perinci ataupun detail ataupun kena hura sikit dalam tu jenis-jenis mereka yang perlu kita tahu nama dia nya melekat maut malakul maut tu maknanya melekat maut melekat maut ni melekat gapo melekat mati bukan melekat tu sendiri mati makna melekat mati tu melekat yang duduk cara bicara mengenai dengan kematian urusan kematian duduk tanya dia tu wakil ke dia al muwakkil makna diwakilkan yang diserahkan oleh Allah kepadanya untuk mencabut ruh setiap alam bukan ruh manusia saja semua ruh alam dia je cabut nyawa sebenarnya yang mematikan yang cabut nyawa hakikat sebenarnya Allah Subhanahu wa taala tapi Allah beri tugas ke dia kalau tanpa dengan kudrat dengan izin Allah dia pun tak boleh nak cabut nyawa kan Ha, tapi kerana izin Allah, Allah beri kudrak kepada dia, dia cabut nyawa. Bukan nyawa manusia saja, semua makhluk dalam alam ini. Sama ada alam yang nampak tengok ataupun tak nampak tengok. Okey, jin mati pun dia juga dia cabut nyawa. Ha, situ duduk dah. Jadi bila sebut kita beriman, dia kena kejap dalam pegangan kita, dalam keimanan kita, gapo dia ada satu malaikat. Dalam banyak-banyak malaikat nama dia malaikat malakul maut. Hijau dia ialah cabut nyawa. Okey. Syarah dia ialah kerana firman Allah Taala. Kulli yatawaffakum malakul mautil ladzi bikum thumma ila rabbikum turja'un Artinya berkata olehmu hai semulia-mulia makhluk bagi mereka itu mematikan akan kamu oleh malikul maut yang diwakilkan akan dia dengan kamu artinya dengan mencabuk segala ruh kamu kemudian kepada Tuhan kamu jua dikembalikan akan kamu pada hari kiamat Hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran Tuhan sebut dalam surah As-Sajdah. Ya kita duk baca, duk dengar sama tiap-tiap pagi Jumaat. Kul yatafaf wa yatawaffakum. Katakanlah hai Muhammad. Tuhan perintah kepada nabi kita supaya royak kepada umat dia khususnya para sahabat dan orang sekitar dia zaman nabi dulu royak gapo dia bahawa ya tawaffakum yang mematikan kamu sebelum pada tu cuba kita tengok istilah ia ya tuhan guna istilah wafat ya tawaffa maknanya wafat itu dia panggil dari segi bahasa orang panggil fi'il mudhari ya tawaffa tawaffa ya tawaffa wafat jadi nak tolok setengah-setengah orang yang duk kata wafak-wafak ni nabi kita ni mati. Gitu kau dok. Kau kita pun tu yang guna wafak juga. Ini dalinya. Ya tawafakum. Ya mewafakkan kamu. Tidak gitu kan ni. Ha, jadi <laughs> ramai orang ni dia nak dia nak waktu bi hujah ni pakai agak dia tak tengok dia kata tak leh kita kata wafak nabi wafak kita mati tak serupa dia kata do nabi pun wafak kita pun wafak tuhan guna istilah tula tidak gitu kan ni ni dia tahu patu nabi guna wafak semua ke atas dia tu dok juga ada ada tuhan guna mati mata Afaim mata au kutilang qala betum ala aqabikum dalam ayat lain. Adakah sekiranya Muhammad itu mati? Tumit-tumit kamu akan terbalik ke belakang? Nah, nampak Jadi tu hang guna apa? Afaim tuju ke nabi tu. Sekiranya dia mati. Jadi kesimpulannya mati dengan wafat ni barang tolah. Kita atas tubuh kita nak kata mahu wafat pun boleh, mati pun boleh Kau atas batas tubuh Nabi, nak kata wafat pun boleh, mati pun boleh Sebab dua-dua ni dalam Al-Quran sebut berlaku Nampaklah, ni hujah dia Kita dengar lah orang yang duk mengajar, dia sahaja nak sedap-sedap nak tunjuk Nabi ni eh, Tidak serupa dengan kita Ha maka dia buat tu, baiklah hujah-hujah tadi dia tak serupa Nabi dengan kita. Bukan duduk situ. Dia duduk di tempat lain. Takwa dia. Ruh dia. Akhlak dia. Okay. Bukan duduk di gelaga-gelaga lagu ni. Ha, itulah cerita. Sebagai selingnya. Nak no, no, yeah. royak. Dari segi istilah mati dengan wafat ni. Boleh pakai dua-dua. Pada tu dia. Jadi dalam ayat ni dia kata ia kata wahai Muhammad ia mewafakkan ataupun ia mematikan kamu ialah malakul maut. Malakul maut ni siapa dia? Yang diwakikan dengan kamu iaitu mencabut ruh semua kamu kemudian kamu akan dikembalikan kepada Tuhan pada hari kiamat tujuan eh? ya kita dia dia royak gini dia nak royak gapo maknanya kita tak boleh pergi ke mana-mana di samping kita dalam, dalam pelajaran kita ni tajuk kita ni malikil mau nak suruh email tu, duduk situ tapi dari satu segi dia suruh, dia dia royak kita ni kita ni tak boleh pergi ke mana-mana jadi jawab dia kena betul segala kehidupan kita sebelum kita dicabut nyawa dan budak royak semua jangan kita perasan dengan amalan kita ukuran amalan kita kena serupa dengan nabi kita takut jadi perasan dalam surah al-kahfi dia ada sebut ha? dia sebut orang itu dia perasan wa hum yahsabu annahum yusinu nasuna mereka menyangka disebut alladzina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya iaitu orang-orang yang sesat amalnya di atas dunia wa hum yahsabun mereka menyangka annahum yuhsinu nasuna dia menyangka bahawa dia buat amalan baik dah buat apa ke dia mula kita buat amalan baik ha? benda agama juga tapi agama pun dia kena mutabaah. Dia dua syarat. Mutabaah dengan ikhlas. Mutabaah ni lagu mana? Tu Nabi aja. Ha, di masjid kita ni acak kali dok tunjuk Ha, lepas-lepas ada video hak dok mengatik pelik-pelik dah. Ingat lagi dak wali dak. Hak melapak-lapak. berzikir Allah Allah hu hu. Ha. Itu tak sedut lah kita. Kita buat amalan. Belik tengok setara mana Nabi buat lagu mana. Sebab itulah malam Rabu kita ngaji bulu bulu maram. Ngaji hadis-hadis mengenai dengan ibadat. Supaya kita boleh buat ibadat kita ni. Supa dengan amalan Nabi. Di situ duduk dah. Baik. Jadi selingnya itu nak sebut so tu kan. Hok malam kemarin tu kita buat apa panggil nisfu Syaban. Tapi kita nak tahu sikit mungkin orang tanya. Hok Nabi buat ke dok nisfu Syaban tu kan? nak tahu dak? kita duk dengar banyak Tubik dalam grup-grup WhatsApp kita, dalam Facebook dia duk sebut tolong peringat ha, eh malam nisfu Syaban ni kena pakak baca Yasin belako tiga kali. kita nak tahu juga dah kita buat buat dah mari mana asal usul ni supaya takut siapa tak ada takut kita perasan kita buat amalan ni sungguh hedah dah dengan harapkan satu masa nanti di akhirat kita boleh tupai amalan ni dah jadi macam sebut tadi lah nak boleh tupai amalan ni kena serupa dengan hak Nabi buat baik cuba kita tengok sikit dah hadis-hadis mengenai dengan kelebihan bulan syakban ni banyak tapi setelah disemuk oleh para ahli ulama khususnya ahli hadis, hadis banyaknya ialah palsu dan sangat dhaif. Ya. Yeah. Boleh boleh Syaban gini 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 sebut semuanya hadis palsu dan hadis yang terlalu dhaif. Dari banyak-banyak itu tak ada kok hok kita nak buat obat. hok nak ambil buat jadi sahih jawab dia ada. Ha, ada legol sikitnya. Hadisnya kalau tidak silap riwayat sahih dalam sahih Ibnu Hibban. Dalam itu ada disebut. Yaitu Nabi sebut pada malam nisfu Syaban Tuhan akan menilik Amalan hamba-hambanya. Sebut itu ya Tobi. Di hadis Tobi lagu tu. Allah akan menilik kelih malam nisfu Syaban malam kemarin lah dah. Tuhan kelih tilik amalan hamba-hambanya. Ha, jadi jadi lah kalau kita Perlebih sikit amalan kita pada malam nisfu syaban. Lepas tu kita nak Perlebih lagi mana amalan tu? Kok baca Yasin tiga kali tu ada kah nabi suruh? Jawab dia dok. Faham lagi mana? Mori mana tu orang sebenarnya bila dah suruh buat amal, dia cari dah gapo dia hok oh, boleh buat amalnya? Maka baca Yasin dah, moga geti baca Yasin dah. Ha. Makna dia kalau nak buat amal yang lain tidak jadi masalah sebab Nabi tak wah oh, ya mung baca Yasin tiga kali. Sahabat pun tak buat lagu tu. Kalau nak buat amal lain-lain pun boleh nak tukar dengan Yasin. Tapi oleh macam masjid ini semalam tak ada orang ngajar dah. baca bacalah Yasinnya. Ha. Apa apa baca tiga kali tu. Orang kalau baca sekali tak ada apa isa. Ha kita jawab gitu. Boleh lah dah. Pada doa tu, ha, doa tu dia apa lah. boleh rekod sendiri. Cuma nya, adalah ahli-ahli ulama kita. Dia cek tengok doa yang baca tu. Banyak bercanggah. Ha, dengan banyak keedah dia. tak berapa, molek doa tu. Biar tak apalah situ dulu. Jadi bila kita bila kita nak baca Yasin tu, kita kena ada keyakinan lagu tu. Keyakinan lagu mana? Bukan Yasin yang dia suruh buat nisbu syabat. Tetapi buat amalan lain pun boleh. Ha, tu Ha, ah, tapi nyetukar orang kita ni tak boleh. Bila nisbu syabat, kena baca yasin. Hak oh, tu salahnya. Dia menyebabkan pegangnya. Salah bila dia dianggap yasin tu kena baca malam nisbu syabat. Nak buat benda lain tak boleh. Bukan sikit orang, orang pendapat lagu tu dah. Haji ah, tanya, tak boleh, tak boleh ni. Kena baca Yasin ni, malam ni sepusat. Ha, tu tak kenanya. Maknanya kalau kuliah macam lelah ni ni tak ada masalah. katalah lah super spare kalau ada kuliah. Kita boleh teruskan kuliah tak payah kata. Ni ni biasa kalau hal hal pada padah lah. Ni mujulah semalam muka tak ada kuliah. Kalau kita duduk mengajar lelek-lelek ni eh demo masjid ni kalau boleh tak usah mengajarlah malam esok apa, apa nak baca yasin. Ha, jadi apa arti tu? Artinya dia yakin yasin tu kau kena duduk malam ni sebab saja kuliah tak boleh Sedangkan pahala kita tak tahu lagi baca yasin kok kau kuliah kuliah ilmu kuliah agama ni ya kecil tahu hukum hakan ni kau tu lebih besar kau tak tahu daripada baca yasin ha kenapa ha jadi kalau kau tak kena mana kalau ada kuliah ada pergi halih wayah ustaz setengah masjid Minggu depan tak sama hari dia gila ya ustaz. Bab apa? Kena kemalen ni sebab sebab kita nak baca Yasin. Oh tak apalah kata ustaz tu. Kalau dia tanya sepatah, bab apa? Nabi suruh baca Yasin ke? Edok. Oh orang tua tu Ha kalau dua orang tua tu tak apalah. Baca Yasin. Ha, uh, jadi am um, je. Tak betul. Kalau sekiranya program tu hok ada dah Hak duk mengajar dah, wi kuliah dah, suruh berhenti kuliah tu tak usah kuliah kerana nak bubuh yasin. Ha, tu tak betul waktu sebutin. Eh? Tak bolehlah kita nak jam. Kau kalau kuliah apa kalau jam juga apa salahnya? Hak comelnya kalau nak yasin juga, bui kuliah dulu dah pasal kita nak lebih ke amalan. Malam ni sepuluh Lepas isu baca lah. Yasin tak nanti baca ramah-ramah. Tak -ramah. baca di rumah. Tiga kali ke berapa kali. Ha, tak si pula, tak suka lah gitu. Nak yoya, yoya, baca ramah-ramah. Oh, ha, kalau nak suka, tu muka lain lah pula. Ha. boleh faham ha. tu Halib Tena ni Kalau dia tanya ni sepusat main lagu tu, je benda ni. Belik lah, lah dalam kitab mana, dalam hadis mana. Kau baca Yasin tiga kali, tak ada. Kalau ada, mari lah. Ha? Orang yang jubur rakyat, beli tak berani. Dia kata, hey, orang-orang hu dia buat belakang tu je. Dia nak rakyat ada dalam hadis ni, dalam kitab ni, tak boleh rakyat. Hak kita gireko satu benda yang kita kata ning dia yang, yang perlu dibaca pada mana nisbun saban dia jadi salah situ. Mana dali salah ni? Sebab Imam Nawawi tegur dah barang ni. Belum pada baca Yasin ni amalan orang dulu-dulunya -dulu semaya sunat nisfu Saban kalau tidak silap dua 12 rakaat. Dalam di kitab Iyad. Amalan orang dulu bukan baca Yasin. Mari malam ni sepuluh dia tulis dalam kitab. Kalau tidak silap, kitab hiyak. Dia tulis, adalah disunatkan semaya dua belah dekat apabila apa di malam ni sepuluh sahabat. Iman Nawawi tergodoh dalam kitab Al-Majmuk dia. Dia kata, semaya ni adalah semaya yang bida'ah mongkarah. Bida'ah yang tercela. Semaya sunat untuk ni sepuluh Jadi, supalah dengan Yasin juga. Sehingga dalam syarah sahih muslim Imam Nawawi sebutnya Qatalallah man wa da'aha wa qtara'aha Semoga Allah menghancurkan, memusnahkan Orang yang mereka dan mencipta semaya ini huh. Gasah itu bunyi Imam Nawawi itu Semoga Tuhan Tuhan memusnah Qatalallah dia sebut Qatala ini bunuh masanya. Jadi terjemahnya semoga Allah memusnahkan, menjahanikan. Jahanik siapa? Orang yang mereka semayang sunat, malah nisbu syakbar. Lepas kita kata, apa maruh korang? Mereka semayang, tak tahu ni nak nak kata gitu. Dia maruh, bukan maruh semayang tadi, maruh direko. Ada semayang sunat, nisbu syakbar. Jadi, meh-meh tu lah juga dengan baca yasin. Ha, kenapa tak? Ha? Itu semua yang baca Yasin. Kalau benda itu sama-sama tak ada. Tapi Minawi tak kata lah baca Yasin. Sebab zamir dia tua, orang tak baca Yasin. Orang semua Kalau dia ada lelah ni dia kata lagu tu juga. Eh, boleh faham nak bayar? Ha, jadi kita nak halih. Dah kita nak buat juga. Ha, kena lagu ni. Jangan bahawa ni bahawa malam ni sepusat bank kena baca Yasin. Lepas tu nak baca Yasin tu sebab malam tu kosong tak ada kerja gapo-gapo maka kita baca Yasin lah. Ha, kena duduk gitu dah. Pakala ada kuliah dah, ada kuliah dah kali kita pergi halih kuliah tu, tak usah mengajarlah malam ni nak baca Yasin. Ha tu tak kena. Apa erti? Apa makna biar musuh berhenti kuliah kerana nak nak tukar dengan Yasin artinya demo ada kepercayaan bahawa kena Yasin tak boleh buat amalan lain kena buat amalan Yasin. Mudah-mudahan yang gigi diroyak kat orang pula. Ha, ada orang mari maruh baca Yasin. Ni sepusat habis. Dia gitu kata cerita lagu tu. Orang nak royak keduduk. Yang kiyak ini ni pun. Berdasarkan kepada Imin Nawawi sebut tadi. Boleh faham tak? Imin Nawawi maruh Orang rekos maya. Sunak ni sepusat Jadi serupa juga. Orang yang merekod baca Yasin ni sepusat ban. Ha tu dah tu. Boleh faham tak? Okay. okay. Jadi itulah hamba dia sebutnya. Tadi. Kita bersedia. Jangan kita tipu diri kita. Tipu guano. Orang dia buat belakang kita. Kita nak menghadap Tuhan seorang-seorang kita. Seorang diri kita menghadap dengan Tuhan, kita dikembalikan kepada Tuhan. Situ dia kecek tengok amalan kita. Tak siwi jari supaya ayah baca tadi. Alladhi nadalla sa'yuhum fil hayati dunia. Orang yang dia sesak. Tak betul dari segi amalan yang dia masa itu atas dunia. Wahum yahsabu na an nahum yusinu Mereka menyangka bahawa mereka tu telah buat amalan baik. Rupa-rupanya perasaan sorang. Bukan okay, amal yang baik pun Tuhan tak terima. Ha, nah, nampak situ <tuk tak? <tuk Sama lagi. Kemudian daripada dihidupkan kamu, maka membalas ia akan segala amal kamu. Selepas kamu dihidupkan, akidah kita. Lepas malikil maut mati itu, bila tiba hari kebangkitan, yaumul qiyamah, hidup balik, maka Bukan periduk sebagai periduk. Tapi periduk untuk membalas segala amalan kamu. Ha, Bukti ni kita kena perhati mula. Tu nak balas amalan kita. Dia kecek satu-satu. Dan firmannya. Hatta iza ja'a hadukumul maut. Tawafat hurusuluna wahum la yufarritun. Artinya hingga apabila sampai ajar seseorang kamu. Dan datang akan dia oleh sebab mati. Niscaya mematikan dia oleh segala pesuruh kami dan mereka tiada mentakhirkan sekalipun sekelip mata. Maknanya firman Allah maksudnya dari surah Al-An'am ayat 61. Sehingga apabila sampai ajal seseorang kamu yang dimatikan oleh pesuruh kami. Pesuruh kami itu malakul maut wakil dia dan mereka tidak melambatkan saat kematian tu walaupun sekelip mata kalau Tuhan perintah dalam buku catatan dia orang ni begoni akan mati di tempat ni pukul 9.31 minit 12 saat <laughs> Dalam jadual dia dah. dia tak mipak sikit dia tak lari sikit tepat cep, dia cabut nyawa pada masa tu Lepas kita duduk nyawa lagi dia lah ni, dah dalam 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 buku Malikul Maut tak siapa lagi. Pas bila? Mana tahu bila ni kita tanya Malikul Maut ni kalau boleh baik dengan dia. Eh, panggil dia tak boleh kau dia meroyak kita. Pukul berapa, hari bulan berapa kita mati. Nak juga tahu kalau boleh tahu ke guna balik dah. Eh? Kalau tahu lagu tu. Tahu lagu tu nak melapak dulu dia royak. Di eh? Tahun 2000, Lapan puluh ni. Oh, lama lagi weh. Ha? Oh, bioli bioli berapa duduk dengan tak, tak mati. Lima tahun nak mati dah baru dah jadi bio. Ha, tu patut tu buat kita tahu. Kalau tahu manusia lagi tu selalu. Dia tahu mati 20 tahun lagi baru nak mati. Oh, Malikil mau kata 20 tahun lagi mun mati. Ah, oh, kita buat jahatlah dulu. Dah. Pak kita nanti tobat Tuhan Maha Pengampun pula. Ha, tapi Tuhan, dia tak rayak. Dia rahsiakan kematian dia. Supaya kita ni istiqdad rahil Bersedia untuk hari yang berjalan jauh. Okey, lagi-lagi masuk muka surat 120 ni. Tiada berlawan antara dua ayat ini. Kita nampak macam tanakut, macam berlawan antara dua ayat. Kerana dikendaki dengan Malikul Maut, Malakul Maut tu pada ayat yang pertama itu ialah yang ia mencabut dan mengeluarkan ruh itu. Kemudian mengambil akar ruh itu daripadanya oleh mereka rahmat atau mereka azab. Dia disebut gen. Tiada percanggahan antara dua ayat ini kerana maksud Malikul Maut pada ayat pertama ialah mencabut ruh. Dari ayat yang kedua pula dia royak dia ni sebagai wakil kan. Pesuruh Jadi tak ada canggah dia kata. Baik, bila disebut pula ni ruh ni bila dah dia cabut. Rupa-rupanya ruh bila malakul maut ni dia jua cabut. Bila jua cabut, bila tu bila ruh tu ada melekat nanti sambut. Melekat rahmat bagi orang yang ruh mulik, mati baik. Mati dalam kebaikan. Melekat rahmat akan sambut ruh tu. Orang yang mati jahat, melekat azab akan ambil aka sambuk dia. Ha kita ngaji dah dulu kan malaikat ramah. Jokako dia eh pokok JKK dia ramah. Hak tu tugas tu hak ni tugas ni. Jadi rupanya bila orang mati tu duduk tunggu Cah cabut nyawa ha. Tengok-tengok roh ni comel. Ha ha hakmu-hakmu. Mereka hak azab ni royak ke dia malaikat ramah. Ha ni gengmu dia pun ambil bawa, bawa jalanlah roh tu dah. Hak tu hak kita nok ni kalau boleh lagu tu kita mati jenis orang jahat ataupun orang kafir atau pula cuh tu be katanya malaikat rahmat oh hak mu hak mu giamu ambil kamu dia pegang ambil apa oh, ikut ikut pandai dia dah nyogotnya lepas hal kuanonya sebab dia pun nama dia pun malaikat azab dah dan mereka itu yang dia dengan rusuluna rusuluna ni maknanya wakil pesuruh kami pada ayat yang kedua dalam firman Allah tadi dan segala yang tersebut itu dengan qada dan qada dan izin Allah Taala dan perintahnya walaupun dia terus rosul bila sebut siapa sibuk rosul dia terikat dengan izin dan qada penentuan Allah Subhanahu wa taala dan maksud pesuruh kami pada ayat yang kedua serta segala yang disebutkan dengan qada dan qada adalah dengan izin serta perintah Allah Subhanahu wa taala okey Maka kerana itu dikatakan Allah Ta'ala yang mematikan pada ayat Allahu ya tawafal ampusuhina mautiha Artinya Allah Ta'ala mencabut akan segala ruh Daripada segala badan dan ketika matinya Wallahu alam Oleh sebab itu dikatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mematikan pada ayat Ayat mana? Ayat surah Az-Zumar ayat 42 Maksudnya Allah jua yang mencabut segala ruh pada setiap badan ketika mati. Ha, habis cerita dia sebab tu bila wallah ala tu habislah uh, satu kisah. Uh, apa ni uh, pengarang ni menulis. Dia mulalah kepada huruf sa ni maknanya matan baru ataupun perkataan pengarang sahak baru. Ha ni kita panjang sikit kita baca ni. Isa buku Oh, no, okay. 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 وبأذاب القبر لمن كان له أهل وسؤال وسؤال منكر ونكير للميت في قبره عن ربه ودينه ونبيه على ما جاءت به الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن الصحابة رضوان الله عليهم wal qabru rawdatun min riyadil jannah au khufratun min hufarin niran dan dengan seksa kubur ataupun azab kubur bagi mereka yang ahli baginya dan dengan bertanya mungkar dan nakir akan orang yang mati di dalam kuburnya daripada Tuhannya dan ugamanya dan Nabi-Nya Maknanya dan beriman. Dan sini maknanya kita kena beriman Kena yakin bahawa adanya azab kubur. Tadi kita yakin beriman dengan adanya maliki lemang. Habis dah cerita tu. Sebab dia mula dengan hak baru. Ni dari segi keiman ni akidah kita. Kita kena yakin. Walaupun kubur tu kita tengok serupa je. Kubur-kubur mana-mana pun. Kita duduk atas darat ni tidak tahu apa berlaku. Kalau korek tengok pun. Boleh tengok kain putih tu lah. Kalau tak hacur lagi pun. Tapi hakikat di sebalik alam lain ini adanya nikmat ataupun azab kubur. Situ tu tak ada. Kalau orang baik dia boleh terima dah kebaikan, bila orang jahat sebaliknya dia keterima terima dah padah dia. Kalau dia kita nak paku molek dalam akidah kita, ada seksa kubur ni Lepas tu yang kedua kita berimin dengan pertanyaan Mungkar dan nakir. Ambo dengar kuliah Tok Guru. Hak dulu lah. disebut sebut, dia nama nama pun sebut. Nama meleka, nama yang menggerukkan mungkar dan nakir. Disebut wajah. Wajah meleka ni sangat gerung, menakutkan dan huduh rupa. Mari nak tanya soalan. Ha? Kepada, Kepada orang yang mati dalam kubur, dia tanya ke apa? an rabbih dia tak ada pada tuhannya sebab tu dia kata ma rabbukan siapa tuhan kamu dan daripada agama wa dinuka mu agama gapo wa nabiyuka dan nabi mu siapa dia benda ni tak boleh nak ngapa oh tu semua ulama-ulama dalam mentafsirkan hakikat ini tidak boleh nak ngapa ni oh ada tiga soalan ni yang muka nak kita tanya dia tanya mu ni siapa dia Tuhan mu mu orang gapo dan siapa dia nabi mu oh tiga mesek ya tiga soalan kita hafal lah dak ke mana balik dak kita hafal siapa Tuhan kamu Allah training dulu ni lagi kita siap gapo orang kamu Islam siapa dia nabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedak kita jawab dah Bolehkah kita jawab lagu tu dalam kubur? Jawab dia dok tidak mulut ni jawab. Jawab dengan amalan dan keimanan ni kita. Walaupun orang bisu masa doa atas dunia dia bisu, tapi kerana dia iman, bertakwa, dia boleh jawab. Kita hak pasih kecil ada gigi, ada lidah. Dah. Sedak kita kecil atas dunia kalau amalan tu susah, tak serupa dengan hak nabi ajar tak boleh jawab. Dalam kubur. Dia ada kait mengait. Bila dia tanya Tuhan, dia bukan sekat gerti sebut Allah. Setara mana tali yang kita dengan Tuhan. Masa kita duduk atas muka bumi dulu, duduk atas dunia, setara mana kita berpaut dengan perintah Tuhan. Haa, situ. Kena ingat. Ya ha. sedap mu nanti jawab Tuhan mu Allah, mu dengan Allah setara mana. Kau Allah suruh membuat buat. Kau Allah lagi mu dengar kata. Eh? Mu beribadat kepada Allah kau. Haa. Dia ada dia ada kait dengan lagu tu. Kalau kita ni jiluh molek dengan Tuhan. Perintah Tuhan kita tu larang dia kita jaga betul-betul jangan dibuat. Okey, lepas tu buat ibadat, suruh sebut dia berzikir kepada dia, dia sok jaga hukum haknya dia. Maka lagu ni orang lagu ni yang boleh jawab insya-Allah. Bila dia tanya agama mu agama Islam, betul ke kita duduk tak tahu agama? Millah Islam di atas agama Islam kita junjung suruh pada syariat-syariat hukum hak Islam. Dia bila ditanya nabi muha, hak nabi ni. Nabi ni dia betul-betul nabi mari ke muka bumi ni dia ajar cara-cara tunjuk contoh dan teladan. dari semua kehidupan kita segi amal ibadat muamalah apa semua dengan akhlak dia. Adakah mu tu serupa betul-betul sing serupa dengan nabi. Jadi tiga perkara ni hak tu dah baru dia jawab. Buka jawab mulut, jawab pen yang dengar hak sebenar masa kita hidup di atas muka orang. Ha tu tahu belaka, tu dah. Jadi kita dulu ni duk proses. Kita duk tengah bekti, kita duk tengah buat, duk tengah pisah supaya kita boleh jawab soalan muka nak ke dengan cara kita bekti amalan-amalan kita. Okay. Itulah sebut amal sebut tadi Kita nak no ngaji Gapo dia hak Nabi suruh, gapo dia hak Nabi buat sebabnya soalan ni ada kait mengait. Kita nak jawab Muhammad tu Nabi kita betul ke mu serupa dengan dia? Mu semayan serupa dengan Nabi Muhammad ke tak? Mu berzikir serupa dengan Nabi Muhammad ke tak? Mu buat amalan serupa dengan Nabi Muhammad ke tak? Ha, takut mu buat amalan lagu lain duk rekod sendiri. Hok Nabi tak ajar pun mu buat. Hak ni yang mu tekan sok tiap-tiap kali uh, kuliah ni walaupun dia mau mengetak dengan muka lagu ni berasa duduk kosek amal dia orangnya bimbangnya takut benda tak tadi nak jawab dalam kubur lagu mana kalau dia mau buat amal tak serupa dengan Nabi nak serupa dengan Nabi aku ha, dah kena mengaji tengok hadisnya Nabi mengatik lagu mana Nabi berjikir lagu mana Nabi selawat lagu mana dah. Sehingga kamu tunjuk dengan video-video ni. Hak ngaruk. So, pagi zikir. Hu, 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 Allah, Allah tu. Hak Nabi tu ajar tu. Tujuh megapa nak suruh jangan siapa dia. Berasa jatuh hati nak tiru. Muka-muka lagu tu. Tentu tak boleh jawab lah. Kalau main duduk main buat benda. Hak tak suruh dengan Nabi suruh. Okay. Atas nak wakah Atas barang yang datang dengan dia. Oleh beberapa hadis. Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Daripada sahabat. Mudah-mudahan redha Allah atas mereka dan kubur itu satu kebun daripada segala kebun syurga atau satu lubang daripada segala lubang api neraka. Hal ini hadis sebutnya. Seksa kubur dengan nikmat kubur ni dia ambil mana? No, dia kata berdasar kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh beberapa sahabat radhiyallahu anhu. Dan kubu itu merupakan kebun daripada segala kebun syurga dan satu lubang daripada lubang neraka. Ini ada hadis. Tapi hadis ini nya do'in. Imin Termizi sebut dalam sunnah dia. Bunyi hadisnya dia kata Al-Qabru imma rawdatun min riadil jannah au khub au khubratun min khufarin nar. Ha? Kubur ni sama ada satu kebun daripada kebun syurga ataupun satu lubang daripada lubang neraka. Memelah benda tu begitulah hakikatnya. Tapi hadis tu sendiri adalah hadis yang dhaif. Eh. tapi eh. ulama kita ambil sebab dia tidak bercanggah dengan hadis yang sahih yang lain yang yang sebut bahawa kubur-kubur ni ada seksa dan ada nikmat dia. Ha situlah dia tapi nak royak ni dia tu syekh kita ni dia kata ada hadis pun dia tak royak hadis mana. Ha, jadi sebenarnya ada ni hadis ni ialah hadis riwayat Tirmizi tapi Tirmizi sendiri kata hadis ni dhaif. gitu dah. Right? ha, kita betilah sekarang ni kita syarah minggu depan wajib atas kita membenarkan setiap kubur.